Assalamualaikum. Hai semua. Apa khabar? Saya Shamira Nazir dan anda sedang menyaksikan pentaksiran Bilik Darjah atau lebih dikenali sebagai PBD, di mana pada hari ini kita akan sama-sama membincangkan PBD dalam reka bentuk dan teknologi bagi peringkat sekolah rendah. Patutlah Mira ditemani dengan robot penjaga tanaman kerana kita nak membincangkan tentang reka bentuk dan teknologi rupanya. Tetapi sebelum itu, jom kita berkenalan dengan guru penyampai untuk hari ini. Kita saksikan profil beliau. Baiklah, hari ini Mira bersama dengan Ketua Panitia Reka Bentuk dan Teknologi iaitu Cikgu Suhaila Jumaat. Assalamualaikum Cikgu. Okay, waalaikumsalam Mira. Sihat Mira? Sihat. Cikgu apa khabar? Ya, alhamdulillah sihat juga Mira. Baiklah. Dan hari ini turut serta bersama dengan kami di studio iaitu Jurubahasa Isyarat Cikgu Arisha Artina Abdullah dari SK Pendidikan Khas Selangor, Shah Alam Selangor. Terima kasih Cikgu Arisha kerana bersama dengan kami pada hari ini. Baiklah Cikgu, kita nak membincangkan tentang PBD dalam reka bentuk dan teknologi untuk peringkat sekolah rendah. Jadi ya, saya rasa Cikgu Suhaila dah bersedia. Ya. Okey, jom Cikgu kita teruskan perbincangan untuk hari ini. Okey, jom kita mula ya. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, saya mulakan untuk pentaksiran bilik darjah. Okey. Kita fokus kepada reka bentuk dan teknologi bagi sekolah rendah. Okey, sekolah rendah ni untuk pengetahuan semua, reka bentuk dan teknologi untuk sekolah rendah ialah bagi tahun 4, 5 dan 6, iaitu tahap 2 lah. Okey. Sebelum kita pergi kepada pentaksiran bilik darjah bagi subjek reka bentuk dan teknologi ataupun RBT sekolah rendah, okey, kita lihat dulu matlamat KSSR bagi RBT sekolah rendah. Okey, KSSR RBT Semakan 2017 bermatlamat melahirkan murid yang berpengetahuan, okey, menguasai kemahiran asas dalam reka bentuk dan berkebolehan mengaplikasikan teknologi asas, mengamalkan asas keusahawanan serta mempunyai nilai atau sikap yang positif ke arah membentuk murid yang kompetitif, kritis, kreatif dan inovatif. Okey, ini ialah matlamat KSSR reka bentuk dan teknologi bagi sekolah rendah. Okey, kita lihat pula, okey, bagi memenuhi matlamat tersebut kita ada beberapa objektif bagi KSSR RBT sekolah rendah. Okey, yang pertama ialah mengamalkan peraturan keselamatan bengkel dan amalan kerja yang selamat, di mana mereka bermula daripada tahun 4 mereka telah diterapkan amalan peraturan keselamatan bengkel dan amalan kerja yang selamat. Okey, seterusnya kita mempunyai diharapkan murid mempunyai kesedaran terhadap perkembangan reka bentuk, pembangunan produk sesuai dengan keperluan perubahan dalam kehidupan. Okey, yang ini, okey, mempunyai kesedaran tentang perkembangan reka bentuk. Okey, reka bentuk sebenarnya, okey, sentiasa berubah. Jadi kita terapkan nilai murid sentiasa peka tentang perubahan reka bentuk di sekitar kita. Tak kisah perubahan reka bentuk dari segi apa. Mungkin perubahan reka bentuk dari segi makanan, okey, ataupun mungkin daripada segi binaan, okey, ataupun mungkin kenderaan. Terdapat pelbagai perkembangan reka bentuk dalam rekaan tersebut. Okey, seterusnya ialah mengaplikasikan kemahiran menggunakan peralatan dan bahan yang sesuai dalam menghasilkan sesuatu produk. Okey, kalau kemahiran menggunakan peralatan dan bahan ni, okey, murid perlu kenal bahan dan juga alatan. Okey, yang paling penting ialah alatan kerana murid perlu tahu fungsi, okey, barulah tahu menggunakan cara menggunakan peralatan tu dengan betul. Okey, dan juga memilih bahan yang sesuai dengan projek ataupun produk yang ingin mereka bina lah. Okey. Seterusnya, okey, kita pergi pada murid menghasilkan reka bentuk serta produk berkonsepkan teknologi hijau, mesra pengguna, kos yang efisien melalui proses reka bentuk yang menggunakan teknologi. Okey, yang ini kita fokus kepada, okey, kita fokus pada teknologi hijau. Okey, di mana teknologi yang mesra alam. Okey, kita terapkan nilai, okey, mencintai alam sekitar dalam diri murid-murid. Okey, di mana murid banyak menggunakan bahan kita semula. Okey, dan juga dalam untuk pengetahuan semua, dalam RBT tahun 5 terdapat tajuk tenaga boleh diperbaharui. Okey, jadi kita aplikasikan tenaga boleh diperbaharui dalam binaan reka bentuk dan teknologi iaitu kipas solar. Okey, seterusnya ialah menggunakan teknologi maklumat dan komunikasi dalam reka bentuk. Okey, sebenarnya, okey, dalam bukan sahaja dalam reka bentuk teknologi saja yang ada aplikasi teknologi maklumat dan komunikasi, tapi sebenarnya dia telah terapkan TMK ni dalam
pelbagai subjek di sekolah rendah. Okey, seterusnya mengamalkan sikap dan nilai murni serta berintegriti. Okey, jadi nilai murni ni perlu ada dalam diri murid-murid supaya murid-murid sentiasa berdisiplin, okey, bersopan santun, okey, dan menjadi amalan setiap hari. Okey, dan akhir sekali mengaplikasikan asas keusahawanan. Okey, untuk pengetahuan semua, asas keusahawanan ni bukannya berfokus pada kita nak buka perniagaan atau sebagainya. Okey, elemen keusahawanan ni kita fokus pada, okey, contoh ialah bertanggungjawab kepada keputusan. Okey, murid buat keputusan, dia bertanggungjawab pada keputusan tersebut. Okey, mungkin seterusnya mungkin murid berani mengambil risiko. Risiko apa? Risiko terhadap apa binaan tu akan berlaku. Okey, maksudnya binaan tu mungkin tak jadi, mungkin berfungsi, mungkin tidak berfungsi. Jadi itu risiko yang mereka perlu hadapi. Dan paling penting ialah kreatif dan inovatif serta fleksibel terhadap perubahan reka bentuk. Okey, ini kita habis pada objektif KSSR RBT Sekolah Rendah. Okey, kita akan rujuk kepada bahan rujukan RBT Sekolah Rendah. Okey, yang paling penting ialah dokumen standard curriculum dan pentaksiran iaitu DSKP. Okey, boleh lihat kat sini sumber dari bahagian pembangunan curriculum. Kita ada tahun 4, tahun 5 dan tahun 6. Okey, semua ni okey, ada yang secara offline, maksudnya boleh dicetak, okey, dan boleh juga secara online. Okey, macam contoh sekolah nak guna secara drive, okey, atau atas talian boleh, tak ada masalah, asalkan dia menjadikan DSKP ini sebagai rujukan utama. Okey, seterusnya buku panduan pelaksanaan pentaksiran bilik darjah yang dikeluarkan oleh Kementerian Pendidikan Malaysia atau KPM edisi 2. Okey, edisi 2 ni mengandungi 113 halaman dan mengandungi semua panduan dari awal hingga peringkat akhir proses PBD. Okey, ni buku ni sangat bagus. Okey, perlu dijadikan panduan buat guru-guru, okey, untuk mengenali, okey, apa kaedah pentaksiran yang sesuai bagi membuat pentaksiran dalam bilik darjah, okey, kepada murid-murid mengikut tahap penguasaan mereka masing-masing. Okey. Dan akhir sekali, kita juga ada rujukan buku teks reka bentuk dan teknologi sekolah rendah. Okey, mungkin boleh lihat kat sini. Okey, kita ada contoh-contoh buku teks yang kita gunakan iaitu tahun 4, okey, kita ada tahun 5 dan juga tahun 6. Okey, yang tahun 4, 5 dan 6 ni, okey, kita akan yang ini dikeluarkan oleh bahagian buku teks lah. Okey, boleh juga dijadikan rujukan jika untuk memudahkan pengajaran dan juga pentaksiran bilik darjah bagi guru-guru RBT sekolah rendah. Baiklah, itu dia cikgu penerangan daripada segi matlamat, objektif, bahan rujukan serta pelaksanaan PBD dalam peringkat sekolah rendah bagi mata pelajaran reka bentuk dan teknologi. Kita akan berhenti berehat seketika, tapi jangan ke mana-mana kerana kita akan kembali semula untuk perbincangan yang lebih mendalam lagi dalam PBD ataupun pentaksiran bilik darjah. Jangan ke mana-mana. Baiklah, hari ini di dalam pentaksiran bilik darjah atau PBD, kita akan membincangkan PBD dalam reka bentuk dan teknologi bagi peringkat sekolah rendah. Dan di segmen kali ini, saya masih lagi bersama dengan Cikgu Suhaila Jumaat untuk membincangkan bagaimana PBD ini dilaksanakan. Silakan Cikgu. Terima kasih Mira. Okey, baiklah, kita tanpa buang masa lagi, kita teruskan tajuk kita yang seterusnya ialah kita fokus pada dokumen standard curriculum dan pentaksiran ataupun DSKP. Seperti yang saya dah tunjukkan tadi, okey, kita ada DSKP tahun 4, 5 dan 6. Okey, tapi untuk pengetahuan semua, okey, hari ini kita akan fokus kepada DSKP bagi tahun 6. Okey, di mana unit 6 reka bentuk pengaturcaraan, 6.5 pengenalan asas sistem robotik. Okey. Dalam standard kandungan pengenalan asas sistem robotik ini, kita dapat 10 standard pembelajaran iaitu 6.5.1 sehinggalah 6.5.10. Okey, tetapi untuk hari ini kita akan fokus kepada 6.5.4 sehingga 6.5.10. Okey, harus diingatkan, okey, setiap standard pembelajaran ni ada berlaku pentaksiran bilik darjah. Maksudnya kita lakukan pentaksiran bilik darjah daripada mula lagi 6.5.1. Cuma untuk slot kali ini kita akan fokus pada 6.5.4 sehingga 6.5.10 sahaja. Okey. Jadi kita akan terus kepada standard kandungan 6.5 pengenalan asas sistem robotik. Okey, kita pergi standard pembelajaran yang pertama yang kita akan fokus hari ini iaitu 6.5.4 melakar reka bentuk produk yang mempunyai elemen sistem robotik. Okey, di sini aktiviti pembelajaran yang mereka akan lakukan ialah menjanakan idea melalui
lakaran. Okey, jadi murid akan membuat lakaranlah. Okey, cadangan bagi kaedah PBD ini ialah secara lisan, bertulis dan pemerhatian. Okey, lisan, bertulis dan pemerhatian. Okey, mungkin secara lisan, okey, murid boleh membuat perbincangan dalam kumpulan, okey, untuk mengenapasi elemen apa yang mereka perlu terapkan dalam lakaran mereka. Okey, mungkin mereka perlu aplikasi, okey, elemen sistem robotik mana yang mereka akan gunakan, okey, dan di mana peletakan bagi pada robot tersebut dalam lakaran mereka. Okey, so yang ini saya beri contoh hasil lakaran murid-murid saya. Okey, lakaran 1, lakaran 2 dan lakaran 3 ni bermaksud idea pertama, idea kedua dan idea ketiga. Okey, jadi di sini ini semuanya ialah idea yang dikongsi bersama murid-murid. Okey, secara lisan maksudnya dia perbincangan, kita akan dengar murid dengan murid. Okey, secara bertulis bermaksud apa label yang mereka nyatakan. Okey, contoh elemen sistem robotik apa yang mereka aplikasi pada lakaran dan juga robot tersebut. Contoh ialah sensor, lepas tu ada motor servo. Okey, motor servo untuk elemen pergerakan. Okey, dan seterusnya kita ada papan mikro pengawal untuk elemen kawalan. Okey, apa saja yang elemen sistem robotik yang mereka nak aplikasi, mereka tulis pada lakaran tersebut. Okey, itu secara bertulis. Dan pemerhatian, apa yang mereka boleh perhatikan pada reka bentuk. Jadi perbezaan reka bentuk bagi setiap lakaran yang mereka hasilkan. Okey, itu yang pertama. Okey, kita pergi yang kedua. Okey, 6.5.5 iaitu menilai lakaran yang dipilih untuk membuat penambahbaikan. Okey, kalau melihat dekat sini, okay, tadi lakaran tu ada 3. Okey, jadi daripada 3 tersebut, okey, tak semua murid akan buat projek, okey, buat produk, okey. Jadi mereka perlu pilih yang mana yang terbaik. Okey, bagaimana cara memilih yang terbaik? Okey, mereka perlu buat aktiviti menganalisis. Macam mana nak hasilkan analisis tersebut? Boleh secara bertulis dan pemerhatian. Okey, pemerhatian mereka lihat lakaran mana yang terbaik. Okey, mereka pilih. Selepas tu mereka akan tulis apa analisis dan tulis dalam bentuk jadual. Okey, apa dia dari segi elemen mereka bentuk dan juga elemen sistem robotik. Okey, mereka akan banding dan beza. Okey, seterusnya ialah 6.5. Kita pergi banding dan beza tadi yang saya cakap ialah lakaran idea dan juga lakaran pilihan. Okey, asalnya ialah lakaran idea yang ni, dia pergi kepada lakaran pilihan, dia tambah ukuran dan juga label. Okey, bagi elemen sistem robotik yang mereka gunakan. Okey, seterusnya kita akan pergi pada 6.5.6 menghasilkan carta alih sebuah robot yang akan dibina. Okey, proses seterusnya ialah mereka daripada buat lakaran robot, mereka akan buat carta alih. Maksudnya apa yang mereka nak bagi arahan pada robot tersebut. Okey, cadangan kaedah PBD ialah bertulis. Okey, aktiviti pembelajaran ialah perbincangan dan membina susunan. Susunan apa? Susunan bagi carta alih. Okey, maksudnya di mana dia akan berbunyi, dia akan keluarkan cahaya, di mana dia akan berubah. Contoh kalau ada air dengan tak ada air, okey, apa perbezaan arahan tersebut. Okey, seperti kat sini struktur kawalan yang ada ni, okey, struktur kawalan pilihan ya dan tidak. Okey, kita akan pergi ke 6.5.7. Okey, yang ini contoh. Okey, bila kita dah buat carta alih, kita akan hasilkan pula atur cara bagi carta alih tersebut. Okey, yang ini contoh murid saya buat, okey, atur cara menggunakan perisian make code. Okey, yang ini contoh hasilnya. Okey, jadi aktiviti pembelajaran ialah membina susunan arahan berdasarkan carta alih yang mereka dah buat dan pemerhatian. Okey, pemerhatian dilihat hasilnya. Okey, hasilnya tu. Okey, betul ataupun tidak susunan tersebut. Okey, ini contohlah ya cikgu-cikgu. Okey, mungkin cikgu-cikgu ada idea lain, silakan. Okey, kita akan pergi kepada 6.5.8. Okey, membina reka bentuk produk dan penyambungan perkakasan berdasarkan lakaran yang dibuat menggunakan peralatan yang sesuai. Okey. Contoh aktiviti pembelajaran, kita boleh buat projek berkumpulan dan kita juga boleh buat penerokaan. Okey, lihat, boleh lihat kat sini, ini ialah gambar proses membina robot secara berkumpulan, okey, menggunakan bahan kita semula dan juga proses menyambung perkakasan pada robot. Okey, cadangan kaedah PBD ialah lisan di mana mereka berbincang. Okey, selepas tu mereka memerhatikan, okey, apa yang perlu mereka tambah pada robot tersebut dan memerhatikan cara pemasangan perkakasan yang betul. Okey, jadi untuk melihat cara pemasangan perkakasan, contoh bagi murid-murid bagaimana memasang perkakasan tersebut, kita ada video dekat sini. Okey, mungkin kita boleh saksikan bersama-sama. Okey, di sini dapat kita lihat, okey, cara pemasangan perkakasan bagi murid-murid. Okey, yang ini contohlah. Okey, mungkin cara pemasangan perkakasan berbeza mengikut carta alih dan juga pengaturcaraan yang mereka hasilkan. Okey. Okey.
Seterusnya kita pergi pada 6.5.9. Okey, yang ini pula bagaimana mereka memindahkan atau cara, okey, dan yang telah dihasilkan pada perkakasan dan menguji kefungsiannya. Okey, yang ini ialah video bagi murid, okey, bagaimana mereka menguji, okey, hasil tersebut. Okey, jom kita saksikan. Test masuk dalam tu. So ikon dia tukar tak? Oh, ikon dia tak tukar lah. Ha, tu tukar. Okay, senyum. Yeay, berjaya. Okay, kalau boleh lihat kat sini, okay, mereka dapat menghasilkan produk, okay, dan menghasilkan menguji kefungsian produk tersebut dan alhamdulillah berjaya. Okay, jadi kita buat cadangan kaedah PBD ialah pemerhatian dan aktiviti pembelajarannya ialah menyelesaikan masalah. Okey, di mana kalau contoh, okey, hasil tu tak berjaya, okey, mereka perlu betulkan mungkin penyambungan perkakasan, okey, mungkin pada pengaturcaraan. Okey, jadi barulah robot tersebut akan berfungsi. Okey, kita pergi yang terakhir sekali. Okey, kita akan pergi 6.5.10, okey, membuat rumusan dan membentangkan produk yang telah dibina. Okey, baiklah, selepas murid hasilkan produk yang telah berfungsi, mereka dah tambah baik, mereka perlu membuat rumusan tentang produk tersebut dan juga membentangkan produk yang telah dibina. Okey, cara aktiviti pembelajaran yang dicadangkan ialah membentangkan hasil robot. Okey, pembentangan ini harus diingat, bukan semestinya murid diri di depan bentangkan. Pembentangan ini boleh jadi dalam pelbagai bentuk dan pelbagai medium. Okey, mungkin yang ini sekejap lagi kita akan saksikan, okay, video bagaimana mereka membentangkan hasil robot mereka. Mari kita saksikan. Baiklah, itu dia bagaimana aktiviti pembelajaran murid dilaksanakan dan juga bagaimana kaedah PBD itu dilakukan baik daripada segi pemerhatian ataupun dari segi lisan. Dan selepas ini kita ingin mengetahui pula bagaimana caranya daripada segi perekodan dan juga pelaporan. Pastinya ibu bapa, murid-murid ataupun guru di rumah ingin mengetahui, tetapi kita akan berhenti berehat seketika. Kita akan kembali semula selepas ini. Jangan ke mana-mana.
Baik, selamat kembali dalam PBD atau pentaksiaran Bilik Darjah. Di segmen ini, kita ingin membincangkan pula bagaimana caranya dari segi perekodan dan juga pelaporan bagi menentukan tahap penguasaan murid. Bersama-sama dengan saya, Ketua Panitia Reka Bentuk dan Teknologi, Cikgu Suhaila. Cikgu Suhaila Jumaat. Silakan, Cikgu. Okay, terima kasih, Mira. Okay. Sebelum kita pergi pada pentaksiaran Bilik Darjah dan juga pelaporan dan juga perekodan, okay, kita akan imbas semula, okay, apa sebenarnya kaedah pentaksiaran bilik darjah yang guru-guru boleh gunakan dalam bilik darjah. Okay, kita lihat yang di sini harus diingatkan, okay, sebenarnya ini ialah beberapa contoh instrumen dan juga cara-cara untuk kita laksanakan pentaksiaran bilik darjah. Okay, cara yang pertama, okay, kaedah yang pertama ialah bertulis, yang kedua ialah pemerhatian dan ketiga ialah lisan. Okay, di sini saya telah senaraikan beberapa contoh bagi kaedah bertulis. Okay, cara bertulis mungkin kita boleh gunakan lembaran kerja, okay, ataupun gunakan jadual seperti yang ditunjukkan dalam yang saya terangkan tadi, okay, dalam standard pembelajaran 6.5.5, okay, di mana murid menganalisis dan dia senaraikan elemen tersebut dalam bentuk jadual. Okay, selain daripada itu, murid juga boleh kita juga boleh menilai murid dari segi peta iting. Okay, penggunaan peta iting lah. Okay, seterusnya ialah pemerhatian. Okay, dalam reka bentuk dan teknologi bagi sekolah rendah, okay, pemerhatian ini sangat banyak digunakan. Okay, di mana kita boleh gunakan, okay, cara-caranya boleh gunakan secara senarai semak. Okay, nak lihat apa yang kita perhatikan. Okay, pertama ialah senarai semak. Okay, yang kedua ialah anekdot. Okay, yang ketiga, rekod secara berterusan dan juga gambar aktiviti. Boleh dilihat tadi dalam slide sebelum ini, saya dah tunjukkan. Okay, ada beberapa gambar aktiviti yang saya rekodkan sebagai bukti murid melakukan aktiviti tersebut. Okay, dan akhir sekali ialah lisan. Okay, lisan pun ada beberapa contoh di sini saya sediakan, iaitu soal jawab, perbincangan dan juga bercerita. Okay, dan juga boleh tadi ialah pembentangan. Okay, maksudnya murid secara lisan membentangkan hasil projek mereka. Okay, ini contoh ya cikgu. Okay. Okay, seterusnya kita fokus pada tahap penguasaan mengikut standard kandungan 6.5. Okay, boleh lihat kat sini tahap penguasaan 1 hingga 6. Okay, yang pertama ialah menapasi elemen sistem robotik. Okay, tahap penguasaan yang kedua menerangkan elemen sistem robotik. Yang ketiga, menghasilkan lakaran maklumat reka bentuk produk yang mempunyai elemen sistem robotik. Yang keempat, menganalisis satu cara yang telah dibuat. Okay, yang kelima, membina reka bentuk produk berdasarkan lakaran yang dipilih. Dan yang keenam, membina reka bentuk produk secara sistematik, kemas dan boleh dicontohi serta membuat persembahan secara kreatif dan bertanggungjawab. Okey, kalau boleh lihat kat sini, okey, bagi standard pembelajaran yang kita terangkan tadi ialah daripada 6.5.4, kita mula pada tahap penguasaan 3, menghasilkan lakaran bermaklumat reka bentuk produk yang mempunyai elemen sistem robotik. Jadi bila murid hasilkan lakaran tersebut, okey, murid sebenarnya telah menguasai tahap penguasaan yang ketiga. Okey, sehinggalah, okey, bila projek tersebut berfungsi dan dia telah bentangkan, okey, dia akan dapat tahap penguasaan 6. Okey, yang ini saya akan tunjukkan contoh, okey, hasil murid, okey, di mana mereka membina reka bentuk produk secara sistematik dan kemas. Okey, saya tunjukkan kat sini. Okey, mungkin kamera boleh fokus di sini. Okey, ini contoh bila hasil tersebut berjayalah, okey, dan mendapat TP 6. Okey. So boleh lihat kat sini. Okey, kalau tiada air, okey, cara pengujiannya, okey, kita gunakan paku sebagai sensor. Okey, jadi kalau tak ada air, okey, robot ini akan menggerakkan tangan, okey, menggunakan motor servo di mana elemen sistem robotiknya ialah pergerakan. Okey, yang ini sensor. Okey, kalau ada air, okey, elemen robot tersebut akan menukar paparan LED di sini. Okey, kalau lihat paparan LED di sini ialah gambar ikon lain. Okey, kalau ada air, okey, yang ini ada air. Okey, kalau ada air ni, okey, dia akan berubah ikon dia pada badan robot. Okey. Okey, so berubah kepada muka senyum. Okey, kalau kita perhatikan tadi, ikon tadi ialah ikon tengkorak lah kan. Okey, bila kita alihkan, dia akan berubah ikon tersebut. So boleh lihat kat sinilah. Bermaksud berjayalah, okey, produk murid tersebut. Okey, yang ini akan mendapat TP6 lah. Okey, itu contohlah hasil yang terbaik. Okey, kalau contoh kata, okey, maaf eh, saya padamkan sebab dia sentiasa bunyi. Okey. Okey, kalau contoh murid hanya berjaya hasilkan robot sahaja tapi robot tu tidak berfungsi. Okey, berapa tahap penguasaan yang kita akan beri? Okey, kita tetap akan beri sekurang-kurangnya 5.
Okey, kerana mereka dah berjaya hasilkan robot. Okey, dan harus diingatkan robot tak semestinya robot bentuk robot. Okey, kalau contoh murid letak kotak, okey menggunakan kotak, okey bahan kita semula dan hanya buat pergerakan macam palang keselamatan, boleh. Itu dikira sebagai robot. Okey, asalkan ada pergerakan dan diaplikasikan elemen sistem robotik yang ada empat tu, iaitu kawalan, okey, sensor, lepas tu ada kuasa dan juga pergerakan. Okey, empat tersebut mesti diaplikasikan dan dia akan dapat tahap penguasaan lima. Okey, jangan risau. Okey, sebenarnya tak susah pun cikgu. Okey, kita terus pergi pada perekodan. Dah tahu tahap penguasaan, kita akan fokus pada perekodan. Okey, seperti yang saya beritahu tadi, okey, kaedah pentaksiran bilik darjah ni ada pelbagai cara. Ada tiga cara tadi kan. Okey, contoh kalau yang saya beri kat sini, okey, untuk pengetahuan semua, okey, kalau perekodan ni adalah proses merekod pencapaian murid berdasarkan tahap penguasaan yang telah diperincikan dalam dokumen standard curriculum dan pentaksiran DSKP yang seperti saya dah terangkan sebelum ni. Okey, kalau kita boleh lihat kat sini, okey, ini adalah salah satu contoh. Kita gunakan contoh senario semak RBT. Okey, senario semak ni bermaksud kita fokus pada objektif dan juga SP apa yang kita nak fokus pada murid-murid. Contoh di sini ialah murid dapat menyatakan elemen sistem robotik yang terdapat dalam lakaran. Maksudnya masa murid buat lakaran ada elemen sistem robotik yang diaplikasikan. Okey, so boleh lihat kat sini yang mana elemen yang ada kita tandakan sahaja. Okey, ini senarai semak dan juga kita boleh gunakan senarai semak lain. Okey, maaf ya kalau tidak jelas. Okey, kita gunakan apa SP secara terperinci dan kita tandakan sahaja. Okey, yang ini perekodan dan seterusnya kita pergi kepada pelaporan. Okey, pelaporan ialah proses menyampaikan maklumat pembelajaran dan pencapaian murid dari semasa ke semasa mengenai kemajuan dan perkembangan mereka dari segi pengetahuan, kemahiran dan nilai seperti yang dihasratkan dalam kurikulum. Okey, yang ini contoh daripada sumber bahagian pembangunan kurikulum. Okey, di sini kita boleh lihat nama murid, okey, apa pencapaian mereka mengikut unit. Okey, pelaporan ni kita akan beri kepada ibu bapa dua kali setahun dan juga maklumat TP ni kita boleh lihat pada borang perekodan kita aplikasi saja pada borang pelaporan tersebut. So itu sajalah untuk perekodan dan pelaporan RBT sekolah rendah. Baiklah, terima kasih banyak-banyak saya ucapkan kepada Cikgu Suhaila Jumaat atas pencerahan yang diberikan. Diharapkan memberi penjelasan kepada ibu bapa, murid-murid ataupun warga pendidik yang sedang menonton di rumah sekarang. Terima kasih juga saya ucapkan kepada juru bahasa isyarat yang bersama dengan kami pada hari ini iaitu Cikgu Arisha Artina atas kesudian meluangkan masa bersama dengan kami. Kita jumpa lagi di PBD atau Pentaksiran Bilik Darjah episod akan datang. Saya Syamira Nazir. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Terima kasih.